can reserve. Satu, empat, pindah bola. Bang Adi serve. Bang Adi serve. Oh, out. 3-4. Bang Adi serve. Bola Sonjaya serve. 6-3. Pindah bola, Bang Hendra serve. Masuk, 5-7. Sama. 8-7 pindah bola. Sonjaya serve. Sama pindah bola Arika serve. 9-8 Arika serve. 9. Masuk. Out ya. 10-8. Out, jauh. 9-0. Pindah bola, Bang Hendra serve. 12-0.
13-0. Out. 1-3 pindah bola. Daya, daya. 12-13. Out. 13 sama. Bang Hendra kok serve. Bang Adit serve. 17-14. Bang Adit serve. 15-17 pindah bola. Sanjaya serve. Masuk. 16-18 pindah bola. Bang Hendra serve. 19-16. Pindah bola, 3 sama Bang Adit serve.
Surya pindah bola, Sonjaya serve. Sonjaya serve. Ya. Siap. Out. 4-5 pindah bola Arika serve. Thank you.
ayam. Tina main. Tina bener. Ada kan enggak ada sih.